Terima kasih atas kesetiaan Anda bersama Berita Perdana. Persiapan acara perbarisan dan perarakan sempena sambutan Hari Kebangsaan 2022 di Dataran Merdeka mencapai tahap hampir 95%. Ya, dan Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa yang juga pengerusi jawatankuasa induk sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022 berpuas hati dengan tahap kesiapsiagaan dan susun atur acara. Seperti mana kita tahu, pertunjukan ataupun perarakan ini memerlukan kepada certain degree of perfection sebab kena diselaraskan antara pergerakan, perbarisan, keberakan tiba kebahaduli yang memulia si paduka baginda tuanku yang kena disinkronaskan dengan pergerakan udara. Kita akan lihat suasana yang lebih menarik apabila mereka mengenakan pakaian-pakaian penuh. Kali ini aset yang dipamerkan saya fikir antara yang paling banyak dan paling terbaru yang pernah kita lihat dalam mana-mana perbarisan Hari Kemerdekaan. Beliau ditemui media selepas menyaksikan raptai persiapan sambutan Hari Kebangsaan di Dataran Merdeka. 16,000 orang dijadual menyertai sambutan terbabit. Pelbagai acara menarik disusun bagi menyemarakkan sambutan tahun ini, termasuk juga keberangkatan tiba yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong dengan menaiki kereta berkuda diraja dari Menara DBKL ke Dataran Merdeka. 50,000 pengunjung disasar hadir ke sambutan yang berlangsung Rabu ini.